Latifa Korea. Dari Malaysia. Natik Nuri. Dan kita ada Husna dan Miss May. Miss May pun busy. Oh, so where are we now? GD headquarters in Hangzhou. Will say something? Okay, kereta Turismo. So, kereta racing Gili, guys. Alright. Okay. Wah, set mirror tu, guys. Sedapnya kereta ni. Jadi berapa harga kereta ni? Siapa bagi saya air kosong ni? Buat apa kat sini? Ya, saya nak tunjuk Joe sebenarnya dan kawan-kawan yang lain. Motor ni super bike EV. EV? Ya, 24,000 UN sahaja. Super bike elektrik. Tak ada panas. Panas? Ya, takkan panas. Selesai shopping dekat Hangzhou Dongshan Shopping. Ya, dengan member TM kita Hisham Kacang. Hisham Kacang. Aduh.